buat sakit gila kot. Tengok, tengok tu whitehead tu. Nampak dia melekat. Wow, banyaknya. Ni guna satu sudu. Ini nama dia gulatine buat kuih. This one kita just guna satu sudu je. Okay, satu sudu. Pakai lemon. Okay, untuk buang hanyir, rasa hanyir gulatin tu. Raspberry, lemon, serami sikit je. And actually lemon juga dia ada vitamin C, dia bagus untuk skin. Lepas tu ini akan masukkan satu sudu air. Okay, lepas ini akan masukkan this one, charcoal peel. Okay, charcoal peel actually dia bagus untuk siapa ada masalah sakit perut, korang boleh makan sebiji. And also dia, this one kalau untuk skin, dia boleh tarik kulit mati. Also dia ni juga ada kebaikan-baikan dia sendirilah. Yang ni kita kena hancurkan dulu. Ni hancurkan dulu. Hancurkan. Hancurkan biar dia senang, nanti dia senang cair dekat dalam. Nanti bila kita buat double boil tu dia senang cair. Okay, keadaan dia akan macam ni. And kita double boil dekat atas dapur. Kita dah dapat taste dia. Okay, just tutup api dan sejukkan. Okay, this keadaan dia. Okay, kena tunggu dia sejuk sikit baru kita boleh apply. Kalau tak, nanti kan melecur pula kita punya skin kan. Okay, jangan terlalu sejuk, nanti kan dia keras. Jadi kita kena tunggu dia suam-suam macam tu. Oh my god, that's insane. Okay, nampak dia dah likat sikit ni. Korang dah boleh guna. Actually kita nak buat DIY face blackhead. Okay, ada bahagian dahi pun.
Kita kena tunggu gulatin ni betul-betul kering. Betul-betul kering guys. Mungkin ambil masa sejam. Jadi dalam masa sejam tu korang boleh buat benda lain lah. Boleh makan ke, boleh apa ke kan. Nanti kita tunjuk result dia. This one. Okay. Sebab ada masalah blackhead whitehead, this DIY is very good untuk korang. Kita tunggu. Pedas ke? Nak cekal. Masaklah yang tak pedas. Sekejap lagi lah. Masak sekarang. Jangan cetak benda tu. Mami mana cik benda macam tu? Aku akan tak beli macam tu. Itulah yang kakak makan yang tu. Cibu je yang ni. Yang ni tak pedas. Boleh buka kan? Rasa, rasa, rasa.
kering lagi. Tak kering lagi. Tak boleh. Kalau awan dia bak sudu ni pedas. Makan sama-sama. Makan dia sikit bunyi. Kau nampak ini whitehead ni dia dah melekat dah dengan gulatine tu kan. Jadi bila korang tarik tu dia akan nampak. Okay, korang nampak ada macam bubble-bubble this one. Kita punya whitehead yang dah melekat dekat gulatine tu sama juga dekat hidung ni. Dekat hidung tak berapa banyak sangat. Dia akan jadi macam bubble. Bubble ni bila tarik, korang kena tarik hati-hati. Nampak. Kena tarik hati-hati supaya dia melekat dengan apa gulatin tu. Yang ni dia dah betul-betul kering, dia akan jadi keras macam ni lah gulatin tu. Jadi kotak juga, kotak je. Nampak sebab dia dah ikut sebab tu. Nampak tu? Nampak tu? Dia keluar sekali. Wow. Ceng, korang tengok. Bila dia kering, dia akan jadi keras macam ni. Kopek. Dia tarik. Au. Tak boleh jerawat tu, tak rasa sakit. Kalau lupa nak air, kena minta izin dulu. Au. Aduh. Serius lah. Dah lama tak buat sakit gila kot. Tengok. Tengok. Tu. Whitehead tu. Nampak dia melekat. Wow. Banyaknya. The white color tu semua ni whitehead. Mak ya. Bahagian jerawat. Cira sakit. Dari mana ni? Dia tarik mata jerawat tu. Wow. Nalai mata you all. Di mana mak? And tengok korang. Tu. Gila banyak ya. Okay, this is korang paling jimat D.I.Y. Wow. See
serius lah. Haa. Okay, korang tengok. Whitehead tu melekat dekat gulatine tu. Okay, kos dia tak mahal. Charcoal mask, charcoal peel tu satu tu RM4. Satu tablet tu RM4 and gulatine tu baru RM1. RM1 lebih. Jadi korang boleh guna banyak kali, nampak? Wow. Ni hasilnya, okay? Lepas tu korang boleh tekap korang punya muka dengan ais, okay? Selamat mencuba.